Ya, vete por temprano. Boom! Tiga orang kena start memang terbaik lah. Eh, tak mati seorang pun. Serah seorang pun tak mati. Kita main apa ni, bos? Mana ada Green Evil ni? Dalam bush. Masuk, masuk. Go. Setting. Mana dia? Ah, ni. Tak nak. So, korang buat tak tahu je. Serius lah. Ah, tak nak. Mungkin saya pergi lah. Rezeki tak nak ambil. Saya ambil lah, bos. Thank you. Oi. Kenapa kau tak kisah main tank? Main je lah geng, nak buat macam mana, kalau menang menang lah. Oh, tengok, okay, saya ajak korang lah. Kalau korang main tank mid kan, saya ajak korang bila korang kena beat top bank. So banyak sekarang ni kita tak main hyper tau, kita main normal. Di item room, Valer. Apa ke benda dia beli kasut dulu, kepala otak lah. Okay, korang clear je satu wave ni dulu. Habiskan eh. Tak payah level 2, habis satu wave dah boleh beli dah. Orang akan makan apa laning korang punya tu. Dan korang akan susahkan mid yang main tank pakai apa? Pakai mask. Lolita best lah, lo hidup ke mana saya? Sama lah. Okay. Tak nak pakai retry ke? Pakai lah. Nak go 3M pun selalu sentiasa handsome. Baik lah, serius lah. Macam susah je cakap itu. Nak mati dah dia. Lepas tu dia kena balik kan. Okay tu kau dia balik. Aduh. Ah! Weh, Hayabusa kenapa kau? Tak yang masuk tak apa kot. Si Hayabusa entahlah. Nak juga masuk eh. Saya biarlah saya mati saya tank. Oh, untuk apalah Hayabusa masuk. Aduh, tak apa tak apa. Dapat. Okay, ambil. Farm dulu. Saya pergi atok lah. Pergilah, farm je. Saya jaga. Saya buka map untuk dia. Saya jaga dia penuh kasih sayang pun. Betul-betul berhabis ni. Boom! Tiga orang kena start. Memang terbaik lah. Eh, tak mati seorang pun. Serah seorang pun tak mati. Kita main apa ni, bos? Mana ada Green Evil ni? Dalam bush. Masuk. Go. Setting. Mana dia? Ah, ni. Tak nak. So, korang buat tak tahu je. Serius lah. Ah, tak nak. Mungkin saya pergi lah. Rezeki tak nak ambil. Saya ambil lah, bos. Jadi, so, saya akan buka map tu kadang. Saya kena tolak lah. Eh, ambil lah. Diorang tak ada skill tu. Diorang dah habis nyawa lah tu. Saya dah tank banyak nyawa tadi. Yeah. Terbaik lah, bos. Ui, saya tak ada banyak damage tu. Woi! Eh! Selaku! Terbaik lah, balik. Muah. Why are you gay? Kami bos, dah datang pada belakang tu bos. Ingat dunia bos. Aduh, ni. Ni. Nope. Aduh, baru nak get tadi. Tak dapat lah bos. Aduh. Tak dapat.
Aduh, nak cuba-cuba cemen tadi. Alamak, dia ada ni lagi skill rupanya. Mati dah ni, boleh tak? Hayah, hayah datang, hayah datang, hayah datang, hayah datang. Hayah, kemah, hayah. Tolong, tolong, tolong. Baiklah, hayah. Itu macam lah, hayah. Oh, baiklah, hayah. God like. Gila, boy. Bye, have a great time. Eh, baik lah pick Lolita game ni. Apa, Gusha punya combo saya tolak macam tu je. Gila lah. Coming, coming, coming. Alamak. Boss todak. Guess. Oh, tak dapat. Campak dia. Boom. Campak dia, boss. Alamak, tak campak ke? Oh, sorry. Oh, dapat flick lah. Woi, gila gila. Hayah kau memang legendary player tiba. Ah, baru nak puji. Hayah tu mati dah dia. Lari, bos. Lari, bos. Jangan macam tu, bos. Alamak, alamak. Tak apalah. Freezing time don't ulti non-stop. Serius lah. Hup. Nope. Ah! Tolong saya. Boleh lah, saya dapat stun dia punya marksman dia. So, wow, wow, gila Vale triple kill lah. Nampak? Team saya senang tau bila saya jaga diorang tau. Diorang boleh main apa damage dealer kan. So saya main tank saya tak ada damage sikit lah. Apa ni? Upgrade. Ah, jangan tak, jangan tak, jangan tak. Oi, dia tolak saya. So, kasih tahu sikit macam mana. Ui, gila, Gushin hyper carry, bos. Ambil dulu bah. Memang boleh buat bincang. Ui, ayah tu nak matilah. Oh, lasik lah. Macam tak ada flicker lah nak ulti. Dah lah, baik lah. Tak ada apa-apa pun. Macam tak boleh nak open fight. spam dia lah skill sampai lebam. Sini, sini, sini. Boleh hati dalam ramai ni? Alamak, notak datang ke? Masih bantai, bos. Slogan dia, slogan dia, slogan dia. Ya. Yeah. Dapat kiss marksman terbaik lah. Kes, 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 kes. Aduh, tak dapat lah, bos. Thank you, Akmal Aminuddin. 100 donation. Sharul Hafizi, thank you, bos. Welcome to the club. Dah lah, kita boleh end lah kot. Yo. Sek-sek-sek-sek-sek-sek ni. Kek sebelah api, bos. Oh, sakitnya. Alamak, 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 alamak. Ah, sorry, lag. Okay. Dengan Daddy Hook pun saya dah tak main. Masing-masing busy kan buat benda. Itu dia. Sudah terkena. Bos todak. Tak apa sebab bos todak. Aku belajar. Belajar apa? Saya akan tankkan untuk orang. Saya akan tanda semua damage si. Gila betul lah geng. Nampak tak? Gushin punya jarum semua saya tahan pun. Gila mesti menyesal. Ui, kenapa dia pick Lolita ni? Global Lolita pula. Ah, sorry apa. Biasa lah. Benda-benda macam ni memang saya tak bagi tunjuk orang sikit. Rahsia, rahsia, rahsia. Sup! Habislah. Kena tarik pula dengan si... Ni, aduh. Tak perasan saya, bos. Ally has
kan. Dia sampai masuk dalam dalam ni. Tak ada skill lah. Boleh balik tak? Aduh, mati saya pun. Dia execute je saya. Ada yang berminat ke? Ada red buff sini. Nope. Tak dapat. Takut dia. Dia terus lompat tak dapat dinding, bos. Sesaji dah lalu. Bukan saya nak buat apa pun. Ini kali tak dapat. Oh, saya baru nak main-main dengan si Kupra tu. Aduh, kau tahu saya tak ada atau semua damage. Saya duduk belakang je. Alamak, boy. Itulah main-main lagi. Baru saya nak buat combo ulti flicker. Flicker tak ada. Entah, saya tak tahu saya buat apa tadi. Dah lah, enak. AC saya 24. Gila betul pun. OP gila Lolita saya ni. Slow rank kot. Main tank memang terbaik lah, bos. Ya, naik mitik 2. Gila.